Assalamualaikum dan salam sejahtera Selamat datang ke SiaPod Atau kita panggil uh, Allah Jam Audio Sia Audio Sia Ansara Malaysia uh, Satu inisiatif untuk membawa agenda Ansara Kepada bekas-bekas pelajar Serta tidak terkecuali Pelajar-pelajar uh, MRSM uh, Kenalkan, saya Afi SPM 2006, yang pada ketika ini juga merupakan uh, ketocongan Ansara Pasir Salak. Baik, mewakili Ansara Malaysia, saya dengan penuh rasa teruja ingin mempersembahkan uh, siri siap, siapot pertama kami iaitu siri Exco. Uh, saya bertugas sebagai penyampai anda sepanjang siri ini. Uh, sebelum itu, suka untuk saya nyatakan bahawa kami juga mendengar cadangan-cadangan dan juga ngomelan-ngomelan anda. InsyaAllah jika ada rezeki, dapat kita laksanakan nanti siri-siri lain pula yang berkaitan. Sudah pasti pelbagai topik yang boleh kita bicarakan. Baik, tak kenal maka tak cinta peribahasa Melayu yang mungkin sering kita dengar atau mungkin sering kita alpa. Itulah asas kepada siri EXCO ini. Siri yang memberi ruang dan peluang untuk kita lebih mengenali hati budi barisan kepimpinan ansara Malaysia. Dalam perancangannya, siri EXCO ini akan dilaksanakan dalam uh, dua fasa. Secara ringkasnya, fasa pertama tumpuan adalah kepada ahli majlis tertinggi. Manakala fasa kedua pula adalah kepada Ketua-Ketua Biro. Ada dua format yang akan dilaksanakan. Pertama, temuduga dan diikuti dengan forum dalam kumpulan. Untuk ini, kita akan mengumpulkan isu atau soalan dari penonton uh, uh, dan pendengar untuk dibincangkan. Oleh yang demikian, pautan untuk anda mengajukan soalan atau isu boleh didapati di bahagian caption video ini. Uff, uh, uh, nervous! ini nanti ada oh, sorry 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 uh. okay kami juga ingin uh, mempelawa jika ada uh, para penaja lah untuk episod-episod kami yang akan datang. Uh, untuk episod kali ni, uh, kita guna duit tanah asrama Malaysia dulu lah kot. Tak ada, tak ada penaja, tak sempat nak cari eh. Sorry, <tulah> minta maaf lah. Okey, bersama-sama saya dalam episod pada hari ini adalah Presiden Ansara Malaysia, Arkitek Noak Azizi Dan tanpa membuang masa lagi, uh, we just dive into it uh, Arkitek Azizi, Abang Azizi, uh, boleh saya panggil Abang Azizi ke? Boleh, boleh uh, tak, Boleh ceritakan sedikit, sedikit latar belakang Abang Azizi uh, Bismillahirrahmanirrahim, Assalamualaikum Warahmatullahi Wabarakatuh Terima kasih Afi uh, Thank you for organizing this uh, podcast Ansara ni ini antara perkara atau mission yang kita nak buat dalam ansara Untuk memperkenalkan ansara di rata-rata ahli-ahli dan juga di masyarakat Nama penuh saya, Nod aziz bin Abdul Aziz Berasal dari Seremban um, Saya mula masuk Mata Pendas Semarang Kuantan 1980 um, Dan SPM 1944 I'm the 7 batch of MSM Kuantan MSM Kuantan ni MSM yang ketiga Uh, dan tahun lepas menyambut 50 tahun di Masjid Kuantan. 5 tahun di Masjid Kuantan banyaklah yang eh, saya 50 tahun. 5 tahun, tahun di Masjid Kuantan. Oh, lima tahun. Okey. Ha, uh, MRSM Kuantan tu 50 tahun. Saya saya berada di Masjid Kuantan sejak form 1 sampai form 5 lah. Jadi di MSM Kuantan 5 tahun ni kita membesar di MSM dan juga apabila kita membesar di MSM tu banyaklah perkara-perkara yang the 7 batch of MSM Kuantan ni Consider as early bachelor. Selepas SPM, saya ditawarkan di matrikulasi Australia. South Australian Matriculation atau dinamakan dia uh, same, SAME. Masa tu dia panggil South Australian Matriculation Education. Di uh, pertama kompleks, tahun setengah. Dan dapat ditawarkan ke UK 1987. Masa tu adalah recession. So, pem pembayaran ke UK itu dibatalkan. Dan saya melanjutkan pelajaran di dalam negara, di UITM, dalam bidang seni bina, 4 tahun. That's my first degree. Dan melanjutkan pelajaran ke UK, di Oxford Brookes University di UK, dan di bawah Mara. Dan I got a third degree, dan the second degree is, is Bachelor Architecture in, in, Architecture lah. That's part two Then there's another minor degree development development practice, architecture for the poor dan uh, kemudian kita balik 1995, balik di uh, Malaysia lah dan uh, berkhidmat terhadap negara hmm. ok oh, maksud je, kalau dulu kan kalau kita pergi oversea uh, adakah Ansara dah ada presence ke dulu atau belum? macam mana uh, how Ansara was like ada lagi ke tak ada lagi at the time? kalau awak sendiri ingat lah masa zaman 80-an belum ada tetapi masa tu kita panggil dia uh, alumni lah masing-masing ni dia bergerak secara informal. Maksudnya balik ke mata masing-masing uh, belum dinamakan SPKG lagi program SPKG tu atau siri pulau kegangan tu belum ada tapi dia intention dan konsep sama balik ke masing-masing dan juga uh, to give back hmm. bagi career talk kepada pelajar-pelajar tu telah wujud Masa saya form tu dah wujud lah. 1982. Uh, sini datang balik dan uh, give a talk on career lah. Maksudnya dari dulu dah ada rasa nak membeli semula tu ha, dah ada? ada. Cuma persatuan tu tak ditubuhkan hmm. lagi pada masa itu. Hmm. Jadi boleh ceritakan sikit tak pasal nak Abang Azizi mula-mula terlibat dalam Ansara? Dalam Ansara? Uh, setelah ditubuhkan secara rasmi, how do you get involved uh, dalam Ansara? It always my intention to give back to uh, Ansara ni. Because saya rasa kita ni anak-anak uh, marah. Ansara ni masuk dia anak-anak sains marah. Jadi ada tiga keyword di situ. Satu anak, dua sains dan tiga marah. Anak sains marah ni meaning kita ni anak-anak marah dan background kita di semua yang adalah sains. That's the core subject atau sekarang kita bagi STEM. Nah, daripada dulu sampai sekarang STEM tu masih lagi core dalam ansara dalam dia em dan uh, <coughs> keyword ketiga marah so kita anak saya semara atau asara apabila asara ditubuhkan maka bermulalah pengumpulan ahli-ahli uh, uh, untuk dijadikan satu persatuan bekas pelajar MRSM. Tetapi pada ketika itu, ada juga MRSM atau asara dah tubuhkan awal. Hmm. Maksudnya ada cawangan-cawangan seperti Kuantan, dah tubuh awal atau sembilan. Maka satu usaha dibuat untuk mengumpulkan semua ni ansara-ansara yang masing-masing ni ke dalam satu persatuan yang besar yang di ansara Malaysia. Jadi soalan uh, kenapa saya masuk bagaimana bermula tu? Because bila kita balik uh, kepada Inian awal kita dalam MRSM tu dan kita dilahirkan juga dididik di, dalam MRSM kita always talk about uh, membantu MRSM itu sendiri lah. So, we talk giving back. Dan saya mula, -mula berkecimpung dalam aktiviti-aktiviti dalam cawangan. Kita start with cawangan first. Dan uh, di cawangan Ansara Kuantan tu, uh, antara cawangan yang terbesar lah. Sekarang ni yang ketiga terbesar. Jadi, program-program balik ke mata habis BKG atau makan malam alumni atau apresiasi dini bersama guru-guru That's saya consider sebagai kebajikan dan niat untuk berkebajikan kepada cikgu-cikgu, kepada mata, kepada kawan-kawan tu is always there lah in me so that's why I started di cabangan first. Uh, saya tertarik tadi apabila Abang Aziz cakap uh, Ansara ni probably walaupun tak saya, sebab saya tak nampak dalam dalam dokumen maksud dia anak sains Mara sebab kita punya nama pertubuhan kan panjang Persatuan yeah. Bekas Pelajar MSM Malaysia. Jadi uh, saya rasa ada cerita tak di sebalik macam mana dapat nama anak sains Mara yang yang abang ni tahulah kalau tahu ada version of story ke sains Mara. Oh to me I think is a is a straight forward is a straightforward terminology. Ya. Yeah. Uh, Anzara, anak Tapi sains Mara. Tapi dia, dia tak ada dalam dia tak dia macam kita tak kita tak make it known formally yang Ansara ni adalah anak sains Mara. Kita guna uh, kita punya Pertubuhan, Pertubuhan punya nama yeah. nama lain? Panjang sangat ha. panjang sangat Pers Persatuan bekas pelajar yang merasakan <laughs> <yang> seluruh Malaysia. <laughs> okay. uh, soalan seterusnya, uh, maaflah kalau saya agak uh, uh, cepat sebab kita ingin mengejar masa dan sepatutnya uh, sesi pada hari ini juga adalah kita bersama dengan timbalan presiden tapi atas sebab-sebab peribadi, uh, beliau tidak dapat menyertai kita pada hari inilah. So jadinya episod kali ini, kita bersama presiden saja. Jadi seterusnya uh, uh, berbalik kepada penglibatan Abang Azizi tadi Nak tahulah apakah uh, faktor motivasi ataupun penggerak Abang Azizi ni Untuk masih bergiat daripada dulu sejak sekolah Dalam ansara sampai sekarang Apa, what what's your big why lah basically the question is. Oh, Good question uh, My big why is always uh, Hadis jadilah manusia yang paling manfaat Manusia yang paling baik adalah manusia yang paling manfaat kepada orang lain that is always my principle So, pada pendapat saya, <coughs> bila kita nak bermanfaat atau buat kebajikan orang lain ni, kita boleh berada secara individu atau kita eh, bergerak dalam satu platform kebajikan. Dalam konteks ini, persatuan ansara ni besar. <coughs> It's always uh, a point atau uh, sebab untuk kita boleh berkebajikan dalam masyarakat. It's always there Sama ada kita mahu Atau tak mahu Kita boleh contohnya Kita boleh sentuh bab alumni Tolong kawan-kawan Tolong Anak-anak kawan-kawan Tolong keluarga kawan-kawan <coughs> Kalau point alumni Kalau point uh, Point of contact ini adalah MSM It's always talk about Give back to MSM Membantu uh, Kemudahan dalam MSM Membantu pelajar-pelajar Yang sedang belajar uh, Career talk Giving back in terms of leadership program itu kalau dalam konteks uh, MSM dalam konteks guru pun besar lagi sebab guru ada bekas-bekas guru saya dilarang sebut berkaitan bekas guru ni sebab saya pernah berucap dalam satu majlis guru tu ditegur saya tak ada perkataan mantan guru sebenarnya <laughs> so once a cikgu is always a cikgu so meaning guru tu sampai bila-bila akan cikgu kita lah So meaning cikgu-cikgu yang kita awal kita kenal sampai yang yang sebelum ni is always there. I mean untuk kita buat kebajikan manfaat orang lain ni dia tak habis lah. Uh, hmm. maksudnya dalam konteks ansara ni itu adalah niat dan uh, prinsip yang saya pegang. Uh, okay, seterusnya eh, um, Mengikut hemat Abang Azizi lah kan Uh, apakah cabaran sejak, kalau kita ikutkan daripada penubuhan yang dulu emerson uh, Kuantan sendiri sekarang dah sudah 50 tahun jadi mungkin uh, setiap generasi tu dia ada cabaran-cabaran dia yang tersendiri jadi bila kita lihat kepada generasi sekarang ni mengikut pendapat Abang Aziz sendirilah kan apakah cabaran yang dihadapi oleh institusi MRSM itu sendiri ataupun bekas pelajar pada masa kini dan probably mungkin bagaimana ansara dapat membantu mengatasi cabaran-cabaran tersebut? Okay. That's three question in one question. <laughs> But that's okay. Uh, begini. MRSM ni, Maktab Pandang Saya Semarang ni, uh, di zaman saya ada tujuh. Sekarang ada lima puluh tujuh. Okay. Uh, because my background ni, architect, I always talk about architectural term lah. So, bila cakap pasal cabaran ni, MRSM ni, it's always about skill the scale is different now than previous scale. So meaning Asara tahun ni berumur 32 tahun. Jadi kalau kita kira tadi tahun skala dia lain. Sekarang skala dia berbesar, dah, dah semakin besar. Pelajar, pelajar-pelajar yang telah graduate daripada MRSM ni, uh, atau Ansara lah. The youngest is 18 years old. They just finish SPM 2 weeks ago. Hmm. 18. Paling tua 66. Okay, that's a four generations of uh, bekas pelajar and we have to handle it uh, strategically and systematically. Ya. Jadi di peringkat Azharah, to tackle that wide range of 18 to 66 ni, kita kena second kan dia. Ya. Mungkin 18 to 28, to grow. 28, 38, 1, 48 to 48, 48 to 58, 58 to 68. <laughs> so that range, ada isu communication komunikasi ya umur 18 nak bercakap mana pun 6 dia bukan pakai bapa kot mungkin ada pakai cucu mm -hmm. kan? so dia dia top tapi the uniqueness dalam masalah ni kita keluarga Bila kita berjumpa dalam majlis kita talk buat abang kakak brother sisters kan kita tak sebut pakcik <laughs> kita sebut pakar uh, lain-lain lah jadi, tapi ya ada sebab kalau anak-anak kawan dia panggil pakcik korang kenal lah korang kenal korang tak kenal meaning kita very relaxed lah. yeah. that's the uniqueness jadi uh, <smug glacier> so, uh, to answer the question cabaran dia that range so the program that kita nak buat ni dia kena range tu kena berbeza dan uh, mungkin each group ada ada content program masing-masing dan ada juga kena crisscrossing dia kena crisscross lah supaya nak hilangkan uh, nak hilangkan perbezaan umur tu dan Itu uh, tu satu nombor dua kalau di MRSM tu tu cerita lain MRSM ni 57 ni dah ada banyak uh, school of thought berbeza Tidak hmm. dia dah ada premier dia dah ada IG, tidak dia dah ada ulu albab dia ada technical meaning the way Mara manage itu it pun berbeza sedikit lah and the product yang keluar pun berbeza juga so we have to tackle it uh, in that manner also tu cabaran di MRSM bila keluar Ansara cabaran umum dan cabaran activity dan hal tuju ok so we we'll always talk about kenapa nak masuk Ansara why we want to be registered as Ansara dan uh, itu soalan yang kita nak jawab saya menju, cuba menjawab soalan minggu lepas kita ada program nama Unplug. Unplug ni kita mengumpulkan pajak-pajak MSM dan kita kita mengumpulkan so-called uh, pakar-pakar dalam masalah ni. Ramai yang buat yang yang register. So my answer to the question is if you get into the Ansara ship kapal yang besar ni these people yang kita so-called the top top dalam corporate dalam government dalam bisnes, dalam akademik, you name it. Ansara di darat ni, dah merata-rata lah. Merata-rata. Ansara di laut pun ramai juga. Yang jadi Navy, jadi komander, jadi Laksamana ni pun dah ramai. Ansara dalam laut pun ada juga. <laughs> The ketua dari submarine Merin uh, negara ni, Ansara juga. Who dan Itu, of course, di angkasa pilot ni ramai lah. Hmm. Tak cukup angkasa ni angkasawan pula. Angkasawan negara pun daripada Anwar Hashim Kan Datuk Syed Muzaffar. Tak cukup lagi, last month, seorang ansara kota baru launch a satellite. That's a satellite no. 13 dalam negara, launched by a private company, owned by an ansara. So meaning the range yang kita ada ni, uh, pelbagai dan uh, kapal yang besar ni mempunyai kepakaran yang berbeza. Why are you not want to be in this ship? Kalau you tak berada dalam ni, satu kerugian yang besar lah. Then kita open, I mean, bila kita masuk sini, nak hilangkan this uh, this line lah yang saya sebut, saya sebut segmen-segmen tu. Bila badan kapal besar, segmen tu dah hilang. You can actually go straight to them. Sama ada peluang pekerjaan ke, sama ada leadership program ke, sama ada nak uh, networking ke, communication ke, semua, semua ada dalam situ. So you must be in there Kalau kalau luar pun boleh lah Tapi berada dalam Meaning Is your Your punya Opportunities Limitless Kan Itu yang Kena Kena pegang kuat-kuat tu Berada dalam kapal ansara ni uh, Roughly About 200 plus thousand Depasan pajak MRSM ni Dan kalau semua berada dalam satu Kapal yang besar ni Then we can help each other Dalam satu networking Ecosystem yang complete Sebenarnya kalau kita betulkan Hmm. so tu cabaran dia cabaran dia yang besar but slowly we get into that lah hmm saya faham uh, perspektif abang azizi daripada untuk me mengurangkan <coughs> sorry mengurangkan jurang uh, perbezaan umur dalam demografi bekas-bekas pelajar MRSM ni yeah. dan bagaimana ansara ni is uh, secara rumusannya saya boleh katakan adalah untuk membina rangkaian lah kan membina rangkaian uh, pribadi dan juga profesional tapi saya lebih tertarik kepada bagaimana ansara ini sendiri dapat menjadi as a satu uh, as a problem solver untuk bekas, -bekas pelajar ni uh, uh, how that will turn out to be ben, uh, meaning that this association atau persatuan ni is actually uh, just, maksudnya secara aktif uh, memberi manfaat kepada bekas pelajar Okay so, but segi, I I tak segi tak itu faham I faham soalan tu uh, but I I tak nak guna perkataan problem solver as one word hmm because problem solver ni kita dia ni tak, dia tak duit dia pun ada kita lah. <laughs> Dia cari jodoh pun jumpa kita kita pun tak selesai yang tu <laughs> jadi problem solver is one word i i would say kita sebagai uh, medium lah kot medium perantara ataupun uh, tak, juga, tak juga tak juga it's a platform where you come to us uh, so that kita bukan medium kita macam uh, One Stop Center lah ha, uh, One tu ha, <laughs> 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 One Stop Center ha, OAC Tahu lah <laughs> Kita ni nak tak buat submission One Stop Center Jadi <laughs> you ada banyak isu sini You come to us Then kita linkkan dia hmm, To uh -huh. agensi-agensi yang berkenaan hmm. kan? Yeah, because kita dah ada Framework All this network ni. yes. So you macam Macam itu lah ha, Kalau you pergi Unplug by Tansi KSN tu Bila orang tanya soalan kat dia Some some of the question Dia jawab terus Some dia tunjuk je ha, Eh tanya KSU tu Itu ha, tu KP sana lebih malas ni KPJPJ So dia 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 Actually dia link kan begitu kan In a way Bukan dia bagi arahan In a way Dia dia bagi peluang Direct link to these people hmm. Which pegang jawatan yang tinggi ini That's what it means ha, Itu maksud saya OAC tu You rangkakan dia Then you start to have a point lah Where where do you go after this Ah, ha, We facilitate We We facilitate it To the direct The direct problem solver yang mungkin akan menyelesaikan masalah you we cannot solve it hmm mm, uh, our own uh, so it's not one word as problem solver hmm okay just untuk clarify tadi sebab kita cakap pasal program Unplug KSN uh, kita tak pasti probably akan ada delay sikit lah dalam uploading of this video program, uh, kita program Unplug bersama KSN keseluruhan negara bersama Ansara dilaku dilaksanakan oleh Ansara pada 2 hari bulan Februari 2025, hari Ahad yang lepas. Kalau ada yang tanya lah minggu lepas tu bila. Sebab kita tahu bila kita upload 2, video. 2 Februari betul? Ha, 2 Februari.